Okay, so siapa nak share screen ni? Nak host lah. Nak host? Saya, Aiman. Aiman eh? Okay, saya jadikan awak host. Alright, boleh mula sekarang? Okay, sana. Kelok lah buka, okay ada? Nampak pun? Nampak? Tak nampak? Nampak. Ah, nampak. Saya dah tak dengar suara puan slow lah. Macam tak dengar. Tak, saya kalau kat office memang slow sebab mic ni. Apa? Headphone. Okey. Saya start lah. Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Yazim Bin Zulkifli dan saya ada 5 orang ahli group. 5. Okay. Aiman sekejap. Aiman tekan enable editing tu, lepas tu tekan slide. Oh, okey. Tak ada. Allah tu sok share bro. Tak enable editing itu masuk. Okey. Okay, nah. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Yazim Zulkifli dan saya ada 5 ahli grup, iaitu ada Iskandar, Muhammad Izu Hakim, Muhammad Nafis, Nur Umairah dan Saiful Aiman. Okay, hari ni saya terang pasal exporting. Apa itu exporting? Exporting ni merupakan satu kaedah yang termudah untuk memasuki pasaran antarabangsa dan kebanyakan syarikat memulakan perkembangan mereka dengan menggunakan modal kemasukan ini. Modal kemasukan ini ialah seperti ekspor. Dengan dalam ekspor ini dia ada perjanjian dengan ekspor, perjanjian kontrak. Maknanya ekspor ini dia ada dua pilihan. Clear? Okey. Ekspor ni cara untuk kembangkan satu organisasi ni, dia memperkembangkan yeah. Sorry? Dia memperkembangkan produk dia dan perkhidmatannya ke pasaran asing tanpa buat pelaburan dalam satu benda. Maknanya kan non equity ni dia tak perlu letak share ataupun value kan. Maknanya kita ni kalau nak buat export ini ke negara lain ke negara asing ke, kita tak perlu buat pelaburan dalam. Betul kan? Apa, teruskan dulu. Okey. Lepas tu ada lagi. Export ni adalah penjualan produk dan perkhidmatan di negara asing yang bersumber dari negara asal. Lepas tu biasanya syarikat yang mempunyai cara untuk mengedar dan memasarkan satu benda di negara baru, yang biasanya mereka lakukan melalui perjanjian kontrak dengan syarikat atau pengedar tempatan. Itu yang saya kata tu, export ni dia dua. Satu penjajah kontrak, satu lagi mengeksport barang tu. Kalau selalunya ada syarikat yang berguna cara untuk mengedar produk ni dengan membuat perjanjian. Ada satu lagi dia buat export antara negara asing. Lepas tu dalam exporting ni dia ada dua jenis dia. Iaitu direct export dengan indirect export. Yang ni saya akan bagi kepada kawan saya iaitu Adam Iskandar. Adam? Alright, Assalamualaikum. Bismillah. Adam on ni. On video awak tu. Hello. Jadi pun. Ya, yeah. Nah, aku ni. Okey. Dah, ya nak select abang ah. Okey. Boleh dah. Alright.
Kau memang tak boleh kalau on mic, on camera awak memang langsung dan juga secara. Hello. Adam. Tak dengar, tak dengar. Jelek Adam. Tutup je lah, tutup je lah. Dia tak boleh sangat. Tak tahu. Ni masalah kalau kami group banyak internet slow. Itulah. Tak tahu. Clear dah. Tak lah. Jadi clear tam ni lah. Puan macam cakap lah, dia internet dah slow. Dia sambung lah. Sambung lah. Okay. Exporting ni dia ada dua jenis dah. Satu direct export, satu indirect export. Okay. Direct export ni dikenali sebagai apa tu? Export secara langsung, iaitu cara untuk memberikan kawalan yang lebih baik terhadap peredaran barang dan memanfaatkan ekonomi pengeluaran. Lepas tu pengeksportan ni tidak langsung membolehkan organisasi itu memberi tumpuan kepada pengeluar dan mengelakkan proses ekspor. Yang kedua, indirect export. Indirect export ni pengeksportan tidak secara langsung lah. Maknanya jalan yang harus dilakukan untuk memiliki komitmen yang paling sedikit terhadap pasaran luar negeri. Pengeksportan tidak langsung ini tidak akan mengajak sesebuah organisasi untuk bersaing di luar negara jika itu adalah tujuan jangka masa yang panjang. Kelemahan untuk mengeksport barang ini ialah bahawa tidak mempunyai kemudahan kedai pekerja dan berhadapan dengan pelanggan dan lain-lain di pasaran asing. Pemasaran ni akan jauh. Lepas tu kos dalam eksporten indirect ni depa punya perhantaran dia mahal dan lain-lain harga. Lepas tu advantage saya akan serahkan kepada Muhammad Nafis. Nafis? Ya. Okay, thank you man. Okay, baik, tak ada masalah. Advantage dia ada banyak. Okay, yang pertama, anda dapat mengembangkan pasaran dengan lebih besar dan menjadikan pasaran kurang bergantung pada satu pasaran. Terusnya, pengeluaran yang lebih besar dapat menghasilkan skala ekonomi yang lebih besar dan lebih baik. Terusnya, pelaksanaan strategi yang lebih mudah. Okey, yang terakhir kali, risiko yang minimum. Okey, disadvantage pula man. Ya. Okey. Disadvantage dia ataupun kekurangan. Ha. Kekurangan dia adalah kalau kita hilang fokus pada satu pasaran dan pelanggan sedia ada. Kita boleh hilang fokus pada pasaran dan juga pelanggan. Terusnya, anda akan menguruskan hubungan yang lebih jauh. Kadang-kadang beribu-ribu batu jauhnya.
Seterusnya, ada lagi. Ada dua lagi. Seterusnya, tidak sesuai sekiranya terdapat lokasi pembuatan kos rendah. Okey, yang last sekali, anda perlu memikirkan pasaran baru secara berbeza dengan pasaran. Ini mereka akan menjadi pelanggan yang berbeza dengan alasan mereka sendiri untuk membeli produk kita. Okey, yang tu ya. Yang last sekali, conclusion. Conclusion. Izul? Okey, apa tu? Conclusion dia, export adalah strategi kemasukan yang popular untuk firma yang melangkah keluar negara untuk pertama kalinya, dan ini adalah strategi masuk yang bertanggungjawab untuk aliran masuk dan aliran keluar yang besar yang merupakan perdagangan global. Mengeksport menghasilkan pendapatan pertukaran asing yang besar untuk negara-negara. Syarikat ekspor adalah yang paling berjaya. Pembeli antarabangsa mungkin mahukan produk anda. Itu saja daripada grup kami. Terima kasih. Okay. You please send your soft copy slide. You present lah. Send kejap. Start topik untuk grup ni. Slide ni. Exporting pun. Sekarang. Now. Sorry, tak faham apa kan? Sekarang lah, send sekarang. Oh, send slide. Tak tahu. Mana? IB. Tengah tengah send. Dah. Alright. So my first question. Give an example for exporting. Give an example. Tak nak. Dah untuk dia. Tak ada example pun dekat you punya slide ni. Kalau exporting satu example dia, kelapa sawit pun. Kita lah. Betul lah. Kelapa sawit, lepas tu pisang. Oi. Banyak lah. Dan tu nak kena tambah pun slide lah. Yalah, tambahlah. Okay. Saya dah kena ada example. Okay, sorry. Jadi saya tambah lagi. Nak sekali ada situation lah puan. Kita sekali. Macam mana Malaysian punya exporting, and then apa yang Malaysia Malaysia export apa keluar, and then ambillah contoh negara lain juga apa yang dia export. Okay, baik. Apa yang dia export masuk ke Malaysia, macam tu. Maksudnya Malaysia import lah. Okay. Alright. Faham. Okay. Back balik kepada saya, host. Okay, tak. Wait. Tengok tekan. Okay. Dah. Okay.
Okey, yang lain faham tak apa dia maksud exporting yang kawan awak cerita ni? Berapa orang ni ada dalam ni? Tak penuh ni. Ada 53, 10 orang tak ada. Exporting is a way for the organization to expand its product and services to the market without having to make an item as in those market. Terlalu, macam terlalu ringkas explanation dia. Just expand the product and services to the market. Which market? Dia punya explanation, definition exporting sendiri pun tak lengkap. Ni kena tambah. So exporting actually dia expand the product and services to another market. And market tu kat mana? Kena stated lah, international market ke, global market ke. Bagi situation untuk exporting, macam mana proses perjalanan tu berlaku dalam bentuk graf, dalam bentuk gambar rajah. Saya rasa banyak sangat dekat Google kalau boleh tengok. Okay. Contohnya. Cara nak buat slide pun kena ajar. Macam mana awak ni? Kami masing-masing ada tugas pun. Ada yang tak present tu, maknanya dia buat slide. Kami just beri maklumat je lah. Tak boleh bagi alasan. Kalau dia bagi tugas untuk cari information, dia kena carilah information thoroughly. Okay. Ha. Bagi alasan ni saya tak boleh terima. Okay. Import. Boleh cari banyak graf, banyak sampel yang kita boleh tengok dalam Google. Contoh, export dengan import dia benda yang sama. Actually kalau sebuah negara tu dia export produk daripada dia export produk ke luar, Malaysian export produk to Thailand. So in the same time Thailand tu akan import produk daripada Malaysia. Dia benda yang sama. Kalau sebuah negara tu dah export ke luar, mesti ada sebuah negara lain tu dia akan import produk tersebut. So ceritalah dalam bentuk graf, bagilah sampel, bagi situation. So boleh cari dalam slide dalam website MITI, for example. Dekat website MITI ni kita boleh tengok matrik ni kita boleh tengok apa. Malaysian dia export apa, dia produk yang paling banyak dia export. Boleh cari for Malaysian exporter. Banyak info pasal exporting. Macam ni je yang you bagi dekat slide. Saya pun tak faham lah. Ni, boleh ambil ni sebagai sampel.
Okay, apa yang you dapat daripada export punya video tadi? Dia kata export tu ada di Belanda. Lepas tu apa, export tu ada dua apa tu. Jadi dia ada DAT mo tu ESW. Banyak benda boleh explore kan dalam tu. Ya. Yeah. Even video sendiri pun boleh letak dalam slide. Sebab exporting ni benda yang paling common dalam international business. Sebelum orang pergi kepada franchising, sebelum orang pergi pada licensing, exporting is the easiest way. Which the firm choose for exporting tu untuk expand dia punya business or expand dia punya product and services to the international market. Understand or not? Ya, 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 faham. Okay, baru dah intro. And then second one pergi kepada two main exporting mode. Yes. Actually, we have direct export and indirect export. So, briefly, direct export macam mana? The best way letak dalam bentuk ni lah, dalam bentuk graf ataupun gambar. Okay, boleh Google. Benda boleh Google kan? Direct export cari. Takkan nak buat slide pun saya nak kena ajar. Okay, mana direct export? Ni comparison. Direct export and indirect export. Be same. Okay, so based on this, okay, based on this graph, this video, apa beza? What is the difference between direct and indirect exporting? Kalau direct tu, dia pakai apa tu, pasaran, apa tu, foreign agent. Dia letak producer tu, dia pergi distributor. Kalau macam indirect exporter ni, dia producer, dia akan pergi ke export management. Different dia, dia use dia punya intermediaries dia tu based on trading company. Dia guna export management ataupun export trading company. For example, kita lah, kita nak export sesuatu produk, kita nak directly hantar produk kita kepada foreign agent ataupun agent-agent dekat luar negara. Ini direct. Kalau indirect, kita gunakan export management or export trading company. For example, kita guna Matrix tadi, kita guna bantuan MITI, kita use some of companies, trading companies untuk tolong kita dalam kita menguruskan barang ataupun nak export produk kita ke luar negara. Sebelum produk tu sampai ke foreign country, kita gunakan company trading ni untuk bantu kita. Itu beza dia. Itu beza indirect dengan direct. Boleh faham tak? Yang lain boleh. Faham tak ni? Apa maknanya? Indirect tu dia apa, trading tu akan tolong trading company tu akan tolong exporting tu. Ya. Yeah. Kita gunakan intermediaries. Intermediaries tu yang mana kita hire from the origin of the country. Kalau kita origin country of origin in Malaysia, so kita cari export trading company from Malaysia to help ataupun to support kita punya exporting activity tadi ke luar negara. For example, saya bagi sample tadi Matrix lah. Alright. Alright. Next, itu direct and indirect. Ini markah, eh, you all jangan main-main. Ini semua markah. Even kalau you tengok slide sebelum ni ataupun presentation sebelum ni, saya tak cakap semua okay sebab saya tak respon kepada semua. Yang bentuk slide yang you tulis macam ni memang tak menarik.
You tak ada infografik grafik dalam you punya slide. Macam mana saya nak bagi markah? So the advantages pula. So advantages, you can expand the market significantly, making you less depend on the one market. Okay, so advantages ni, ayat you ni, you tak ubah ni. You ambil daripada mana tak tahulah, sebab you actually you use the word you. Okay, kena olah sikit ayat ni supaya you explain about the advantages of the exporting. Just directly to expand. Okay, boleh guna juga advantages dia to expand the market significantly and then making the company dependent ataupun making making a firm, okay, dependent, not dependent to the one market contohnya. You ambil kat mana tak tahu ni. Perkataan you pun tak buang ni. Tapi betul lah, ayat tu betul. Cuma kena ubah ikut situation eh. Boleh faham tak? Siapa yang buat ni? Siapa yang buat ni? Guru saya. Yelah, tahu siapa? Siapa yang buat ni? Izaki. Copy paste. Tapi tak faham pun. Bila explain dalam kelas, tak faham pun sebenarnya. The advantages of exporting, memang advantages dia to expand the market significantly, making the company dependent, not dependent to one market ataupun dependent on one market. Maksudnya dia tak bergantung kepada satu market saja. Okay, dia boleh expand market dia significantly kepada mana-mana negara yang dia nak. Okay, tu advantages yang pertama. Second one, larger productivity can result in larger economic scales and better margin. Betul lah, sebab kita dah expand kita punya business, kita dah expand kita punya production, production kita become larger, and then dia akan bagi larger economic of scale, and then give better margin untuk kita punya production, bagi banyak untung lah. And then research and development budget can work harder because the firm can change the existing product to fit new market. Dia buat budget on research and R&D lah. Okay, produk dia tu makin dia boleh ubah. Okay, dia boleh ubah existing produk tadi tu untuk fit kepada market-market mana yang dia nak. Itu advantages. Ada lagi actually, apa lagi advantages yang you boleh fikir untuk exporting ni? Ya. Tak apa, cari dulu. Dia banyak advantages dia. Macam contoh, barang tu dia less surplus in kita punya local market. Benda yang dia akan, macam contoh barang yang kita jual tu macam dah tepu kan dekat negara asal. So kita jual dekat negara luar tu untuk kita mengurangkan kita punya kerugian. Okay, mengurangkan kita punya lebihan penawaran. Itu pun salah satu advantages of exporting. Kalau better knowledge of customer requirement? Boleh. Better knowledge ataupun better higher new technology. Bila kita dah expand kita punya business keluar, so dalam masa yang sama kita dah engage dengan satu-satu negara ataupun international market tersebut. So kita sendiri boleh study on international market tersebut yang kita masuk tu, apa lagi demand dia, apa lagi dia punya, apa preference yang kita kena ambil tahu, dia punya taste, dia punya apa, tengoklah kepada demand market dekat sana tu yang boleh sesuai dengan kita punya produk. Tu antara advantages. Disadvantages, dia kata unless you are careful, you can lose focus on your home market and existing customer. Sebab you guna perkataan you ni, you not directly actually explain about the advantages. You just nak bagi tahu siapa ni. Ha, macam tu. Kena ubah sikit ayat ni. Okay. Your administrative cost may increase as you may have to face export regulation when trade outside of European Union.
Okay, betul lah. Kita akan memang akan increase, akan ikut cost, administrative cost. It's actually not admin saja. Dia bila kita doing the international business ataupun engage dengan exporting ni, kita terlibat dengan macam-macam tax. Okay, custom tax ataupun kita punya apa, bila kita masuk port, port mana-mana port kan, pelabuhan mana-mana, so kita kena port charge. Macam-macam lah. Trade itu memang kita kena tanggung. Disadvantages dia lah. And then you will manage further connection sometimes thousands of miles away. Yalah, memang of course lah kita kena manage. Okay, connection-connection tu. Alright. In overseas market, you may lose some of the control you normally do at home. Of course, benda yang out overseas, kita bukan boleh control market overseas. Bolehlah cerita, tapi dalam ayat-ayat yang betul lah, okay? Memang overseas market punya, even local market pun kita cannot control. Macam mana kita nak control overseas market? Kita tak tahu lagi overseas market tu boleh terima tak produk yang kita nak export tu. Okay. You need to think of your new market differently from the home market. They will be different customer will with their own reason for buying your product. Ni lah, ni yang saya cakap tadi. Different country they have their own preferences. They have their own they have their own reason. Okay. Ataupun they have their own culture. That actually different with our kita punya local market. So kita kena study. Okay, kita kena study local market tu macam mana, and then bila kita masuk overseas market ataupun international market, macam mana dia punya reaction dia kepada produk yang kita export tu. Okay, sebab memang kita kena buat study lah. Okay, tu disadvantages dia. Kita tak boleh fikir local market ni sama dengan international market. Dia tak sama. Tekak orang sana dia tak sama dengan tekak orang Asia contohnya. Okay, so conclusion, slide flow dah okay, cuma you kena tambah ni lah, ni kena ubah lah. Ayat-ayat ni tak boleh pakai macam ni. You kita tak, you tak actually tak menggambarkan ini yang you nak explain about the advantages. Start from two. Okay, advantages of exporting to expand the market significantly. Ha. Dia macam tu. Dia tak boleh guna perkataan you dalam presentation. Okay? Okay. Alright. So exporting. Actually exporting ni adalah kita kata popular entry strategy. Okay, a firm going abroad for the first time. Okay, ini pun dia tulis dah. Untuk first time memang exporting activity ni is very popular one. Popular mode of entry that firm can use to enter dia punya business abroad. And then they have their own strategy responsible for the large of inflows and outflow, okay, for the global trade. And then exporting also generate large foreign exchange earning for the country. Dia memang exporting sebab yang lain tu sebab exporting, sebab kita export goods kan, kita export kita punya apa, barang, produk, goods tu produk. Okay, so actually dia adalah dia generate large foreign exchange dekat situ. Okay, mana pun sebab produk mana yang kita jumpa dekat pasaran tu, banyak yang ada yang daripada China, daripada luar. So sebenarnya dia memang dia punya foreign exchange earning dia tu memang sangat tinggi. And then export company are also most successful. Okay, international buyer may want your product. Okay, memanglah kalau kita dah memang sukses, international buyer tu memang dia nak produk kita. So that's why I need you to find, okay, one example for Malaysian exporting yang the most Malaysian exporting. Ada dalam website Matrix tu, you all boleh cari. Apa yang Malaysia paling besar dia export produk yang boleh menyumbang kepada national income. Yang tu yang kita nak.
Malaysia dia ada tiga, dia ada tiga benda yang the most exporting, yang dia yang paling tinggi dia export. Sebab bila dia export banyak, dia export besar dalam amount yang besar, dia boleh membantu increase kita punya national income, pendapatan negara. Faham tak? Ya. So dalam slide ni tolong tambah cari Malaysian Malaysian exporting, apa yang di Malaysian first ranking, second ranking, third ranking. Sebab benda ni berubah ikut tahun. So cari yang 2020 ni apa. Kalau tak jumpa yang 2020 pun cari yang 2019 punya, yang tahun lepas. Barulah boleh explain yang lain-lain tu. Okay. Saya minta screen attendant ya. Okay. Aiman ubah balik slide. Saya nak letaklah apa pun, video ke apa ke, letak bentuk graf banyak-banyak sikit and then resend balik dekat dalam group. Okay. Next group, untuk franchising yang dah lepas yang licensing, franchising dengan turnkey project, saya akan go through slide. Kalau saya ada perubahan ke apa ke, saya maklum dalam group. Okay. Saya tak go through lagi sebab malam tu saya dengar je presentation, tak ada komen pun lagi. Oh, saya just tukar apa yang patut tu, saya send dalam group je. Okay. Banyakkan infografik, saya tak nak benda-benda yang tulisan, dah lah tulisan tu tak kena. Okay. Tak kena. Okay. Okay. Mana scan code ni? Mana saya letak code saya ni? Restore. Okay. Okay, nak scan sekarang. Tak tenang hari ni. So far faham tak apa maksud exporting? Yang lain tolong tolong angkat tam kalau faham. Madam, ni scan-scan keluar pengelolaan aktiviti ke curriculum. Jap. Aduh. Okey, tam dulu yang mana yang okey, yang mana yang faham dengan apa maksud exporting. So cuma kumpulan ni belum provide any example. Okey. Belum ada example yang diberikan oleh group ni. Okey, saya nak dia cari dulu, dia send balik dekat group. Dia proceed baru saya akan tengok next group punya slide lah. Kalau perlu ubah lagi. Walaupun dia dah present, slide tak okey, saya minta dia ubah juga. Adam Iskandar. Yang belakang-belakang ni cuba tam sekali lagi serentak. Saya tengah nak melihat ni. Tam. Okey tak dengan topik exporting ni? Lukman, Toshi belum? Faris belum? Amansia? Okey. Yang lain-lain tu saya harap you all okey lah. Sekejap. Pengelolaan aktiviti lah pula. Puan yang disadvantage dengan apa advantage tu kan, nak kena ada elaborate ke tak ya? No need to elaborate, you just stated. Stated tu apa? Keyword kan, so, keyword kan. Dia punya words, kita tak boleh bagi dalam bentuk, bila you cakap you can apa tu, ayat tu menunjukkan you nak baca kepada orang tu. You tak boleh bagi penjelasan tentang apa advantage tu. You just lebih kepada apa yang
sepatutnya you bagi tahu dalam kelas. Itu macam skrip macam kita nak present. Faham tak? Tapi slide dia, dia kena stated. Faham. Chapter berapa lah itu? 3. Nah, ambil. Tak ada pun, madam. Tak buka lagi. Ha? Ni keluar file banyak-banyak. Dia keluar file banyak-banyak. Apa ni? Ya ni? Haa, betul. Okay, yang mana dah siap? Get ready. Okay, next group tolong get ready. Macam ni, saya punya flow. Saya nak macam tu. Information yang you all kena cari dalam slide tu tak boleh, tak boleh cincai-cincai. Faham tak? Faham ke tak ni? Yang lain, group lain, untuk group lain. Dan grup-grup yang dah selepas ni pun boleh lah nak tambah nanti. You all boleh tengok lah yang saya komen nanti. Okay, thank you. Thank you, madam. Thank you, madam.